Bapak saya, dia sebab dia seorang guru, dan dalam konteks guru dalam tahun 60-an, 70-an, mereka merupakan tokoh-tokoh yang dihormati di dalam masyarakat. Berkhidmat untuk masyarakat tu merupakan satu perkara yang biasa bagi seorang guru. Jadi saya rasa ini mungkin satu perkara yang mempengaruhi diri saya juga. Maknanya memberi itu satu perkara yang penting, tanpa memikirkan apa-apa balasan. Dan tok saudara saya yang membesarkan saya juga, dia seorang insan yang interesting. Dia buat macam-macam perkara, daripada ulu Kelantan tu dia bawa melalui rakit barang-barang yang dijual di Kota Baru. Dia ada perniagaan jam, dia ada perniagaan kedai emas, dia ada perniagaan kedai jahit. Dan dalam masa yang sama, dia juga menjaga anak-anak saudara ataupun yang lain. Dari segi nak hidup ini bukan satu perkara yang senang, tapi membuat perkara-perkara yang nampak macam basic tapi halal ialah satu perkara yang penting juga. Maknanya walaupun nampak macam satu sukarlah bawa barang daripada ulu Kelantan naik rakit apa kan, tapi benda tu nampak tak glamour tapi halal. Dia bukannya dari segi apa yang mereka buat, tapi lebih kepada nilai yang mereka pegang. Mereka tidak malu untuk membuat perkara-perkara yang halal walaupun nampak macam biasa-biasa. Macam contohnya anak saya berniaga jual nasi tepi jalan kan. Dan mungkin ini kalau dalam konteks masyarakat, oh macam mana anak saya boleh jual nasi, tapi dia jual nasi tu benda yang halal. Nasi tu pun ada permintaan, ada keuntungan juga walaupun mungkin tak banyak. Tapi mereka sanggup buat benda tu. Yang seorang lagi tu jual kuih pula, pavlova. Dulu ada jual kuzi. Jadi maknanya kalau banding dengan pelajaran mereka, mungkin patutnya mereka bekerja di pejabat, jadi accountant, jadi jawatan-jawatan lain. Tapi satu itu yang mereka suka. Tapi yang lebih penting ialah ini semua pekerjaan-pekerjaan yang halal. Dan saya rasa dalam konteks sekarang ni, kita tak boleh, kita perlu tekankan yang mustahaknya halal, kena dengan ajaran Islam, walaupun tak glamour tak apa. Kita tak boleh lari daripada tanggungjawab untuk memimpin keluarga kita. Jadi arah tuju keluarga tu mustahak, dan dalam konteks kita sebagai orang Islam ialah untuk menjadi hamba Allah yang baik dan juga khalifah Allah yang baik. Kena pastikan anak kita sekurang-kurangnya ada ilmu asas dalam agama kan. Tapi yang lebih penting ialah macam mana kita nak hidupkan ilmu ini dalam kehidupan kita. Dan biasanya ini lebih kepada tingkah laku kita. Kita boleh pesan, kita boleh sebut, tapi mereka akan lebih sensitif kepada apa yang kita lakukan sebenarnya.